aku buat ni kan. Ha? Aku buat ni kan. Haa, nanti ni. Nanti nak buat cik batik? Ya. Ini sebab kita tak ada plastik, kena letak tepi lah, takut melekat. Nah, betul dulu. Kita kena buat, serius lah. Tak apa, boleh je. Tak apa, kita ambil sikit-sikit je. Yang ni tengah nak cairkan butter. Lepas tu stop sekejap. Kurang. Dia betul-betul tak betul. Kami senyum. Ini dulu aku.